Yo guys, welcome to my new video. Tahun 2024 adalah di mana iPhone baru akan keluar tapi bukan masa terdekat. And kita dah start nampak rumours dan juga leaks yang Apple actually dah terkeluar. And ada juga orang bagi tahu macam mana design future iPhone yang akan datang. So dekat sini kita akan cakap satu-satu features yang akan datang, apa yang dikombinkan dengan produk yang dia dah launch. Side note, mungkin korang tahu pasal produk tu. Nanti kita akan ceritakan satu-satulah untuk produk iPhone 16 and 16 Pro kali ni. Aku tak nak cakap panjang, aku just nak tunjukkan dekat korang design yang diorang akan perkenalkan pada tahun 2024 ni. Tapi ni adalah pre-production dan diorang still lagi fikir mana satu design yang diorang nak pergi. Salah satunya adalah, korang pun dah tahu kan, design iPhone 15 memang akan ada dua lens dan juga dia macam yin yang. So ada kiri, ada kanan, atas dan juga bawah. And in between akan ada contohnya macam mikrofon dan juga dia orang punya flash. So dekat sini katanya Apple akan redesign balik untuk version non-Pro ni untuk sekata ataupun sebaris dengan dia punya main camera dia dan juga dia punya ultra wide. So basically dia sebaris macam masa mula-mula sekali Apple perkenalkan, cukup seabad Apple perkenalkan iPhone, that is iPhone 10 ataupun korang kenal dengan iPhone X. So dia looks almost the same. Nak kata dia akan follow macam dia orang perkenalkan masa mula-mula sekali iPhone version non-Pro, most probably unlikely sebab design tu macam nampak a bit outdated. But kali ni mungkin Apple akan pergi ke arah a one singular design untuk dia orang punya lens. So nampak macam satu lens, sebenarnya dia actually ada dua. Mungkin benda ni akan buatkan orang macam ada isu juga. Contohnya macam nampak macam telefon lama lah, nampak macam iPhone 10 lah. So benda tu akan orang kata bergaduh jugalah macam mana Apple akan implement, Apple akan perbaharui. But kalau ikutkan, Apple dia bukan first time dia recycle design tau. Sebab kalau kau cakap pasal major changes lah kan, Apple is the most orang ataupun company yang tak buat redesign punya smartphone. And kalau kau tengok orang kata recycle punya version, design kita sekarang ni sebenarnya adalah follow design apa tau? Design follow iPhone 4 kalau korang ingat. Orang kata sandwich glass depan dan juga belakang, tengah-tengah dia punya titanium, orang kata aluminium tu hampir sama. Basically almost the same sahaja. Bezanya era, teknologi dan juga features yang ada. And then ada juga leak untuk dia orang punya version Pro. And katanya dia orang akan gunakan design yang sekata juga ataupun sebaris dekat dia orang punya lens. Sekarang kita ada 3 lens utama, betul tak? So kita ada wide, ultra wide dan juga telefoto 5 kali zoom untuk dia orang punya, yes, dia orang punya iPhone 15 Pro Max. Sekarang ni dia orang kata akan letak design kamera sebaris. Tujuan utama dia aku tak pasti, and aku tak nampak Apple akan buat benda tu sebab sekarang ni currently iPhone 15 dia dah ada kamera bump yang sangat besar tau. Korang sedar ataupun tidak, dia punya design kamera bump tu sangatlah massive dan tak boleh nak letak orang kata sebaris macam tu sebab akan lagi nampak obvious. Sekarang pun dah obvious dah, bayangkan kalau dia sebaris macam tu lagi nampak buruk lah kalau kau tanya aku. Dan katanya juga Apple akan letakkan 5 kali zoom telefoto yang ada dekat eksklusif iPhone 15 Pro Max saja kepada iPhone 16 Pro. So basically korang dah ada sebaris sama macam feature-features yang ada dekat Max, tak ada eksklusif dah. So sekarang pergi dekat line up Pro. Non-Pro obviously tak akan dapat, tu je lah. Next one adalah, benda ni actually ada berkait dengan isu yang kita hadap dalam iPhone 15 and 15 Pro Max, ataupun basically iPhone 15 Pro sahaja. Version yang non-Pro actually tak ada isu ni. That is panas. Yes, kalau kau tengok leak dekat bateri iPhone 16 Pro kali ni, dia orang punya design is totally different. Kalau kau nampak, dia still lagi L-shape untuk maximiskan dia punya capacity. Tapi apa yang berbeza kali ni adalah dia actually dibaluti dengan orang kata metal. So dekat sini Apple kata dia actually metal ni akan bantu untuk dissipate heat lagi cepat daripada yang currently, ataupun basically dibalut dengan something wrap macam tu je. Normal, semua bateri smartphone macam tu, tak ada perubahan sangat. Tapi kali ni Apple dia balutkan dengan logam so that dia actually dapat dissipate heat dengan lagi cepat.
So dekat sini menunjukkan yang isu iPhone heating tu is a true punya isu, dan Apple actually acknowledge dan nampak flaw dalam iPhone 15 Pro and Pro Max. Dan bukan tu je, dia juga actually increase dia punya capacity sampai 3355 mAh. So sekarang ni hanya 3274 mAh saja, which is perubahan dia tak ketara sangat, tapi perubahan dia agak besar sampai lebih 100 mAh perbezaan antara yang version dulu dan version yang akan datang. So dengan size increase macam ni, akan ada satu indication juga mengatakan Apple akan buat sesuatu yang besar untuk version 16 ataupun 16 Pro. Apa benda tu, Fazli? Yes, Apple akan naikkan diorang punya size screen kepada 6.3 inci daripada 6.1, dan juga daripada version yang sekarang 6.7 kepada 6.9 inci. So itulah mungkin indikasi yang mengatakan bahawa Apple actually dinaikkan bateri yang besar so that dia boleh tampung balik skrin yang besar tu untuk dapat tahan dengan lebih lama. Sebab obviously bila skrin lagi besar, battery consumption akan lagi naik. Usually tak effect sangat dekat dia punya processor, tapi bila dah tendangkan ataupun turunkan ataupun lagi kecil dia punya FinFET process tu, akan buatkan bateri tu lagi efisien. But kalau cakap pasal upgrade screen size lagi besar, dia punya power consumption tu memang tak boleh nak elak. Nak tak nak, Apple kena naikkan sebab kita tak ada teknologi bateri yang boleh kata dapat bagi power dense tu lagi better daripada yang sekarang ni. Cara Apple nak naikkan dia punya size tu sebenarnya tak diberitahu lagi, tak ada rumours lagi sama ada dia punya literally size dia akan naik ataupun just bezel dia akan semakin nipis. Aku just harap dia punya bezel lagi nipis, sebab sekarang ni pun dia punya iPhone dah besar untuk version Max. Bayangkan dia kalau dia naikkan lagi, obviously aku tak boleh nak guna dengan satu tangan je. So aku kena pakai dua tangan juga untuk guna, sama ada nak typing ke ataupun nak navigate waktu tengah driving, waktu tengah berjalan dan sebagainya. So a bit leceh lah dekat situ. Next one adalah iOS 18. Sekarang kita dah ada iOS 17 kan. Ramai orang actually suka dengan design yang kata kalau tak buruk, why improve? Macam tu. Kalau tak outdated, why improve? Kalau tak rosak, why improve kan? Tapi nampak gayanya rumours mengatakan yang iOS 18 ni akan diambil sedikit sebanyak daripada UI dekat Apple Vision Pro. So dekat situ kita nampak produk baru launch dan Apple akan ikut produk baru berdasarkan dia punya design, dia orang punya orang kata mana yang lagi senang, mana yang lagi orang kata mudah untuk implement ataupun masuk akal untuk letak dalam sebuah dia orang punya produk. Dia orang akan masukkan. Contohnya dekat sini adalah dia orang punya icon. And kalau korang nampak lah kan, icon dia tu sebenarnya is a bit 3D dekat Vision Pro. Sebab obviously dia promote spatial punya imaging kan. So dekat situ Apple kata mungkin kita boleh implement benda ni dekat iPhone 16 ataupun iOS 18 akan datang. Korang rasa 3D punya rendering tu actually baru ke? Cuba korang beritahu aku. Actually tak. Sebenarnya kalau korang tengok balik masa mula-mula sekali iOS 7 dikeluarkan, perubahan yang ketara daripada 3D punya style kepada 2D ataupun flat, dia almost the same saja, dan dia guna gyro untuk nampakkan dia orang punya icon tu is a bit 3D kan. So dekat situ kita nampak Apple actually dibawa balik dekat iOS 18. Tapi benda ni sepatutnya tak confirm lagi. Tu mengikut rumours dan juga mengikut apa yang kita nampak dalam Apple Vision Pro sahaja. And then bukan tu je, kita akan nampak juga RCS akan finally masuk dalam iOS 18 dan ataupun iPhone 16 dan juga 16 Pro. But bukan tu je, dia orang ditekankan, dia orang juga akan enablekan sideload untuk app dekat Europe. Tapi yalah, still dekat iOS mana tak pasti. Dia orang boleh buat dekat iOS 17 kalau ikutkan. But mungkin feature ni akan datang dekat iOS 18 ataupun feature iPhone 16 dan juga 16 Pro akan datang. Yelah, dia orang tak sign apa-apa dekat iOS 17. Sekarang dia orang kena orang kata ikut undang-undang Europe.
so that dia boleh sideload dekat future iOS punya software. Yang menariknya juga, actually Apple Vision Pro dia lebih fokuskan terhadap gesture tau. So kemungkinan kita juga akan dapat a few gesture feature yang ada dalam Apple Vision Pro, sebab dia orang actually gunakan tangan untuk activate ataupun navigate something. So kemungkinan biasanya untuk kalau tengok Android dah ada kan, like guna tangan genggam macam tu untuk tangkap gambar. Mungkin Apple pun akan buat juga untuk dia orang punya iPhone, tapi kita tak tahu feature apa yang dia orang akan gunakan. Mungkin benda yang sama juga, ataupun mungkin macam apa yang berlaku dekat Huawei ataupun Honor juga. Itu quite surprise kan. Lepas tu bila dia buat, wah, Apple finally cipta gesture dekat smartphone saja, tak perlu pakai Apple Vision Pro. And then katanya juga action button akan ada a few features dan akan dibawa masuk kepada iPhone version non-Pro ataupun 16 biasa tu. So benda tu actually quite not surprise lah untuk tengok produk line up Apple kan. History dia sama je, sama juga macam kamera tadi tu. And then katanya juga untuk version Pro akan ada extra button untuk tangkap gambar ataupun shutter punya button untuk khas rakam video ataupun tangkap gambar. Dekat sini agak sama macam Xperia punya features ataupun Xperia punya button. Cumanya kita tak pasti sama ada Apple actually akan letakkan action button tu untuk jadikan dia sebagai special gesture ataupun dedicated button untuk kau tekan sekali ataupun dua kali untuk activatekan dia punya shutter, ataupun dia orang just like implement satu lagi button. Bagi aku it's really not Apple like, sebab benda ni actually rumours kata akan ada dedicated camera button, tapi ikut pendapat aku akan cakap it's not possible, sebab benda tu macam it's really not Apple punya style. Unless kalau Apple sebenarnya dia relocate balik action button tu dekat bawah so that orang senang nak tekan instead of letak dedicated button untuk kamera. Tu je. Last but not least, kali ni Apple sebenarnya dia tengah revamp balik Siri punya assistant tau. Sebab korang boleh tahu kan, Apple sebenarnya dia tak cakap banyak pasal Siri tau. Tengok 2-3 tahun lepas dia tak cakap sangat pun pasal Siri, apa yang dia boleh buat and feature baru yang dia letak yang diboleh banggakan. Tak ada langsung, basically like senyap, krik-krik. So sekarang ni kita dapat rumours mengatakan yang bahawa Apple tengah hire orang-orang besar yang in charge dalam AI. So dekat sini menunjukkan yang mungkin akan datang iOS 18 ni akan implement AI heavy sangat-sangat. Cumanya Apple dia tak mention AI lah, dia akan cakap pasal machine learning. But kita tak tahu macam mana Apple akan namakan, Apple akan centerkan, Apple akan iklankan dia punya AI tu actually sangat berguna ataupun dia orang perkenalkan secara orang kata berasingan. Contohnya macam Galaxy AI tu. Sebab yelah, bila dia implement dekat Siri, dia lebih fokus kepada Siri saja. Dia bukan macam apa yang Samsung buat, fokuskan terhadap Galaxy AI instead of fokus terhadap Bixby tu. So tu perbezaan antara dua. Alright, so tu je lah apa yang aku boleh cakap tentang iPhone 16 dan juga 16 Pro, iOS 18 yang akan datang. Quite excited for it. Kalau aku patutkah aku hold dulu untuk beli iPhone sekarang? Tak ada maknanya. Beli je iPhone sekarang. Lama lagi nak tunggu, bulan 10, bulan 9. So kalau korang beli je and upgrade masa akan datang, ataupun jual sebelum iPhone baru keluar. Alright, macam biasa guys, leave a like, subscribe. So make it smiling, and I'll see you guys on my next video. Bye.